الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Gairil maqdubi alaihim walad-dallin Amin Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Suara dengar elok tak? No? Tolong komen uh, Suara jelas atau tak jelas? الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا innaka antal al alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil al aliyil azim alhamdulillah pada pagi ini pada petang ini dapat kita sambung kuliah kita tanwir al masalik muslimin dan muslimat sekalian kita sampai muka surat 147 Qala al-musannif hafizahullah Dalil tidak batal salat jika bercakap kerana terlupa. Kalau cakap sikit, enam patah perkataan tidak batal. Daripada Ibnu Sirin, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengimamkan ini salah satu dari dua solat pada waktu petang sama ada zuhur atau asar. Pagi tadi kita cerita dah ni, kita baca Kata Ibnu Sirin. Ibnu Sirin ni ibnu tu anak lelaki, Sirin tu nama mak dia. dia nak dia ni nama Muhammad. Lebih terkenal Muhammad bin Sirin dibinkan kepada mak. Dia ada ayah. Ayah dia nama Hassan bin Thabit. Hassan Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu ayah kepada Muhammad patutnya Muhammad bin Hassan Hassan penyair Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hassan bin Thabit lebih dikenali dengan panggilan anak sirin anak mak dia sebab mak dia ni dihadiahkan oleh Raja Mesir Raja Mesir hadiah dekat Nabi Muhammad Nabi Muhammad hantar surat ajak Muqawqis gelaran raja Mesir ajak masuk Islam hantar surat Raja Mesir dia kata dia belum bersedia untuk memeluk Islam dia layan surat nabi dengan baik tak macam raja Parsi raja Parsi dia koyak-koyak surat nabi nabi kata mazzaqallahu mulkahu Allah akan koyak kerajaan Parsi raja Mesir bagus dia layan dia hadiahkan Uh, dia balas surat Nabi itu dengan bentuk hadiah dua orang hamba. Dia bagi kat Nabi hadiah dua orang hamba. Seorang Nabi jadikan uh, sebagai isteri Nabi. Ataupun lebih tepat sebagai jariah Nabi. Iaitu Maryah Al-Qibtiyah. Itu. Uh, itu yang yang tu Nabi ambil Nabi. Hak seorang lagi Nabi bagi dekat penyair Nabi. Iaitu Sherin ataupun Sirin. Mak kepada Ibn Sirin atau nama Muhammad bin Sirin, pakar tafsir mimpi ni dia ni Ibn Sirin ni lebih dikenali dalam ilmu tafsir mimpi. Okey, tentang nama mak dia ada yang sebut Sirin, ada yang sebut Sherin dengan huruf shin, Sherin atau Sirin. Tak apalah. Baik kata Ibn Sirin, Abu Hurairah telah menyebut waktu solat itu tetapi aku melupainya aku yang tak ingat zuhur kasar. Rasulullah solat dua rakaat sahaja dan terus memberi salam baru dua rakaat dah bagi salam terlupa kemudian nabi pergi ke satu kayu yang melintang di dalam masjid tepi masjid lah maksudnya lalu bersandar di atasnya seakan-akan sedang marah Nabi meletak tangan kanannya di atas tangan kirinya Dan menyelang Di antara jari jemarinya Nabi macam tu lah Keadaan Nabi Dan meletak pipi kanannya Di belakang Di atas belakang Tapak tangan kirinya Nabi duduk, duduk macam tu lah Duduk termenung macam tu ha, Muka Nabi macam nak marah Muka surat berapa Nabi? Muka surat seratus Empat puluh lapan Seratus empat puluh lapan Nabi duduk macam tu. Kemudian ada beberapa orang yang segera keluar dari pintu-pintu masjid. Sambil berkata, adakah solat kosor? Pasal apa? Kita semayang dua rakaat. Pasal apa? Nabi semayang dua rakaat kosor ke? Tapi mereka bukan musafir. Ni pun duduk di Madinah je. Ni pun heran. Naik. Tercengang-cengang. Di kalangan sahabat terdapat Abu Bakar dan Umar. Radiyallahu anhumah. Tetapi mereka berdua gerun untuk berbicara dengan Nabi. Nak tanya. Macam takut. Kemudian seorang lelaki yang panjang tangannya Bukan pencuri dia ni Tangan dia ni panjang Biasanya orang tinggi lah Orang tinggi tangan jadi panjang Dan dikenali dengan panggilan Dhul Yadain Bertanya Wahai Rasulullah Tuan terlupa atau Tuan solat kosor Baginda bersabda Saya tidak lupa dan tidak kosor Macam pagi tadi Kemudian Nabi bertanya Apakah benar seperti yang dikatakan oleh Dhul Yadain Sahabat berkata, ya benar. Nabi semayang dua rakaat saja. Maka Nabi terus ke hadapan dan meneruskan solat yang ditinggalkan dua rakaat yang berbaki. Nabi dah dua rakaat, Nabi bagi salam, tersilap. Nabi sambung. Semayang lagi tambah rakaat ke ketiga, keempat. Lepas tu last sekali Nabi buat sujud sahwi dua kali dan Nabi bagi salam. Jadi kalau bagi salam awal terlupa semayang kita boleh sambung dengan syarat kena segera pendek perceraian kalau kita semayang silap asap dua rakaat lepas dua jam baru ada orang tegur hak tu nama yang lain lah kalau baru lagi duk hangat-hangat lagi baru lagi boleh kita sambung rakaat ketiga rakaat keempat kemudian eloklah kita buat sujud, suju sahwi sawi tu sunat sunat kita buat sujud sawi untuk menampung kecuaian kita bagi salam awal ok dalil tidak batal solat sebab jahil. Ha, ini pun saya dah cerita dah tentang kes sahabat yang bersin tu. Daripada Muawiyah bin Hakam As-Sulami radhiyallahu anhu berkata, ketika aku sedang solat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba ada seorang lelaki terbersin. Maka aku doakannya, yarhamukallah. Ertinya semoga Allah merahmatimu. Maka orang ramai melihatku dengan pandangan yang tajam. Bila aku kata, Ya Rahamukallah. Tengah-tengah semayang pi cakap macam tu, ikutnya batal tu. Maka orang ramai pun pakat tengok dia dengan pandangan yang tajam. Ha, bahasa Penang kata orang pakat usyar dia lah. Kau duduk usyar dia. Kau duduk jegir kat dia. Maka aku berkata, apa sebab kamu semua melihat aku? Maka para sahabat segera memukul tangan ke paha mereka. Ha, nah, ini pun buat isyarat, tak boleh cakap. Maka fahamlah aku. Mereka ingin aku berdiam diri. Maka aku pun berdiam diri. Selepas selesai solat, demi, demi ayah dan ibuku, sanggup aku korbankan ayah dan ibuku demi mempertahankan Rasulullah SAW. Ha, nah, ini ayat orang Arab lah. Dia kata dia sayang. Kat Nabi, dia kata, Fida, fida ka abi wa ummi. Ha. Baik. Aku tidak pernah melihat sebelum dan selepasnya seorang guru yang paling baik didikannya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah, baginda tidak mengasariku, tidak memukulku dan tidak mencaciku. Baginda bersabda, belakang. Inna hadhihi as-salah la yusluhu fiha ha shay'un min kalamin nas. Innamahu at-tasbih wa at-takbir wa qira'atul Qur'an. Artinya sesungguhnya solat tidak layak di dalamnya sedikit pun dari percakapan manusia tak leh sembang. Di dalam solat hanya tasbih, takbir dan membaca al-Quran. Dan kita pun dah huraidah ah ha, sebelum turun ayat waqumul lillahi qanitin sahabat-sahabat ni boleh bersembang bercakap-cakap dalam solat. Lepas itu, ayat waqumu lillahi qanitin Allah mansuhkan ha, uh, dalam hadis tersebut sebut wa nasxu ma kana min ibahatihi tahrimul kalam fi salah. wa nasxu ma kana min ibahatihi diharam bercakap dalam semayam dan dimansuhkan hukum keharusan bercakap yang dahulu Baik kita tengok atas muka surat 149 Qal musannif rahimahullah walau alimat tahrim. Ini cerita orang yang baru masuk Islam. Baik. Uh, jika seseorang tahu bahawa bercakap itu diharamkan dalam salat. Dia baru masuk Islam, dia tahu cakap sembang dalam semayang haram. Cuma dia tidak tahu bercakap dapat membatalkan solat. Dia tahu cakap tu haram cuma tapi dia tak tahu kata cakap boleh membatalkan solat. Atau dia berkata ah kerana takut api. Maka kedua masalah ini membatalkan solatnya. Hmm. Batal eh? Pasal dia tahu kata bercakap tu haram, dia bercakap juga batal solat. Kemudian masalah berdehem. Ha, ini penting ni. <tuh> imam bila jadi imam kadang-kadang tu, kadang-kadang tu dia berdehem. <tuh> Boleh tak? <tuh> batai ke tak batai? Bukan batuk. Batuk lain. Batuk. <tuh> tu batuk. Dehem. ini <tuh> sikit lah. <tuh> ha, tu dehem. Berdehem ni yang bagusnya lepas kencing. Sebab sunnah Nabi suruh berdehem. <tuh> Kemudian kita huruk-huruk kemaluan. Baru kita basuh Sunat berdehem Lepas kencing Berdehem dalam semayang ni Batal solat ha, Kita bertengok lah kita tengok Jika dia tidak mampu membaca surah Al-Fatihah Dia tak boleh nak baca Melainkan dengan berdehem Maka dibolehkan berdehem untuk memudahkan dia membaca Al-Fatihah. Ha, kalau dia nak baca Fatihah tak mau keluar suara dia boleh berdehem. Pasal Fatihah tu wajib. Jadi nak baca Fatihah terpaksa berdehem boleh berdehem. Surah tak boleh berdehem surah. Surah sunat. Berdehem haram. Bila lawan haram dengan sunat, kita utamakan yang haram. Haram berdehem. Berdehem juga batal. Dia baca surah, suara dia macam tak apa sedap, dia berdehem bagi sedap. Tak boleh berdehem lagi tak sedap Berdehem hanya untuk fatihah Tu pun nak bagi boleh baca fatihah Bukan untuk menguatkan suara Menguatkan suara tu sunat Baca fatihah rukun Baca dengan suara yang kuat Jahar Yang tu sunat Tidak boleh berdehem untuk menguatkan fatihah boleh berdehem untuk membaca Fatihah. Mana baca pelan-pelan. Ha. ...selagi dia boleh baca fatihah pelan... ...dia tak boleh berdehem. Baca pelan, janji baca. Tetapi jika dia tidak dapat menguatkan suara... ...untuk bacaan fatihah... ...kecuali dengan berdehem... ...maka tidak dibenarkan berdehem. Bacalah ...dengan suara yang perlahan... ...dan tidak boleh berdehem. Ha, jelas kan? Ha, berdehem, baca... ...suara kuat tu sunat... ...baca surah pun sunat. Baca fatihah yang wajib baca dengan suara yang kuat tu sunat ha, tak, tak payah berdehem. berhati-hatilah dalam soal ni takut solat kita batal yang kita duk cerita ni imam ada pun makmum nak berdehem yang buat apa makmum bukannya nak baca kuat pun ha, kalau dia sampai tak keluar suara langsung itu dia boleh berdehem untuk membantu dia baca fatihah kemudian uh, dalam sebahagian kitab disebut tentang mubalir Mubalir. Mubalir ni orang yang menyampaikan suara imam Dia pembantu imam macam di Mekah Suara imam pelan mubalir tu suara dia kuat Aa, Sekiranya Yang ni dibolehkan Sekiranya mubalir ni dia tak buat suara derah Oh soh-soh belakang tak dengar Susah mereka nak ikut Sekiranya masalah macam tu lah Maka dia terset, terset, tersekat suara dia dia berdahim untuk menguatkan Allahu Akbar. Nak mudahkan orang belakang. Ha, kalau tidak, orang belakang bergantung dengan suara dia. Ini disebut dalam kitab. Fathul Ilahil Malik. Ha, Fathul Wahabil Malik. Syekh Taha sebut. Dia nakal daripada sebahagian pendapat ulama. Pengecualian. Mubalir boleh berdehem. Ustaz, kalau ter. Ter tak apa. Tapi nak jadi ter berdehem tu dia mengaji. Dia mengaji macam kita mengaji ni. Dia faham dia reti dia nak macam mana dia terlupa dia terdehem juga orang ada ilmu baru kita boleh kata dia terlupa terbedeham kalau dia memang zero sebelum ni dia tak pernah tahu oh, tak boleh berdeham yang tu bukan ter yang tu jahil yang tidak dimaafkan siapa-siapa yang dah jadi patient dah jadi tabiat dia kalau cakap pun dia suka berdeham saya tuan-tuan tuan-tuan pada petang ini <tuh> ada orang dia jadi tabiat Ha, nah, beza tu. Dia semayang dia berdehem. Dia tak ada pengetahuan dalam bab ni. Semayang dia tak sah. Dia mengaji dah petang ni. Malam sekejap dia terlupa. Dia pun terbedehem. Yang tu dimaafkan. Insya Allah tak disengajakan. Baik. Walau ni masalah walau ra'a a'ma yaqa'u fi bi'rin wa nahwihi wajaba inzaruhu bin nutqi illam yumkin bi ghairihi wa tabtulu jikalau dia melihat orang buta yang hampir jatuh ke dalam telaga dia tengah semayang dia nampak orang buta berjalan-jalan berjalan, nak jatuh dalam satu lubang nak buat macam mana? Dia, dia terpaksa lah. Jerit. Batal lah solat dia. Tak apalah untuk menyelamatkan nyawa. Hmm, dia, dia tengah semayang, dia nampak orang buta nak lintas jalan trailer mai. Dia boleh kata, "Eh, hey, Pak Long. Pak Long, jangan lintas." Dia tengah sembahyang. Ha, jadi dia terpaksa batalkan solat. Bahkan wajiblah. Wajib dia batalkan solat dia untuk menyelamatkan nyawa. Ulama sebut menyelamatkan itu wajib yang terdesak. Dipanggil wajib mudayyak. Wajib yang sempit. Wajib ni ada macam-macam istilah. Ada wajib mudayyak, ada satu lagi wajib muwassaq wajib sempit maknanya kita tak ada masalah dah kita terpaksa jerit bagi tahu orang buta jangan lintas jalan kita tak boleh tangguh-tangguh dah makna wajib sempit ni tak boleh tangguh dah solat tak apa kita batalkan waktunya masih panjang dipanggil wajib apa muwassa wajib yang waktu dia luas solat kita batal satgi kita boleh sembahyang lagi bukannya kalau habis waktu pun kita boleh qada insyaallah ha macam tu Ha, di sini prioriti lah. Nak terus mayang ke? Nak tegur orang buta? Dia kata maka wajib diperingatinya dengan perkataan. Jika tiada cara yang lain. Kalau ada cara lain, kita bagi tahu cara lain lah. Dan solatnya terbatal. Wala tabtulu salah bi dhikri wa tabtulu bi du'a khitaban ka rahimakallah wa alaikassalam la ghaibatan ka rahimallahu zaidan. Solat tidak batal dengan zikir. Ha, zikir tak batal batu kita boleh tegur imam subhanallah ha kalau kata iman silap tegur dengan zikir subhanallah jangan kita tegur woi ha woi itu batal woi solat betul batal Salat tidak batal dengan zikir ia batal dengan doa yang mengandungi maksud kamu ganti nama kedua kalau ada doa yang mengandungi makna kamu ka kumakum ki kumakunna Antara antum antum yang tu batal. Seperti berkata, semoga Allah merahmati kamu. Ha, tu batal. Ha, dia tengah sembahyang, ada orang bagi hadiah kat dia. Dia tengah sembahyang, hari bersedih dia, hari birthday dia, anak dia main bagi hadiah. Dia sembahyang sunat, anak dia bagi hadiah. Kek ke apa ke jam ke, nak dia main buka, Ooh, jam cantik. Dia pun barakallahu fiik. Semoga Allah memberkati fika, memberkati kamu. Batal. Barakallahu fiik, batal. Ha. Kalau tak mau batal, dia ubah dhamir. Barakallahu fihi. Bukan fika, jadi fihi. Semoga Allah memberkati nya. Nya tu jauh sikit. Kalau fika, orang tu dah ada depan. Semoga Allah memberkati kamu. Guna ganti nama yang kedua, batal. Ha, ganti nama ketiga tak kata Barakallahu fi Ataupun dia sebut nama Barakallahu fi Muhammad Fi Ahmad Semoga Allah memberkati Ahmad Ah ha, Itu tak kata Di sini dia seguna Zaid lah Dia, dia, dia buat contoh Zaid Seperti berkata Dia kata Rahimakallah yar, yarh, Yarhamukallah Macam itulah kan Semoga Allah merahmati kamu Itu ha, tu batal ke atas kamu kesejahteraan alaikum salam orang bagi salam dia jawab sami semayang batal dan tidak batal berdoa yang mengandungi ganti nama ketiga seperti berkata semoga Allah merahmati Zaid ha, itu tak apa duduk jauh orang ketiga ha, dia tengah semayang anak dia bagi tahu apa ha, pak cik ni bahalah anak dia bagi tahu apa pak cik kita Zaid ni pak cik ni uh, tenat masuk ICU Ah, diserang sakit jantung, aksiden, kemalangan, patah pinggang contohnya. Dia tengah semayang, dia boleh je doa. Allah yashfihi. Semoga Allah menyembuhkan dia. Semoga Allah menyembuhkan dia. Dia tu jauh. Ah, kalau kamu, batal solat. Jadi bukan semua doa batal. Doa yang mengandungi makna kamu je batal. Yang ini kena mengaji saraf lah. Mengaji nahu. Jikalau berlaku sesuatu perkara ketika salat sedang didirikan. Salat jemaah lah. Imam ada buat silap apa-apa. Maka lelaki memberitahu perkara itu kepada imam dengan cara bertasbih. Subhanallah. Contoh imam berdiri kerokak kelima kita sebut pagi tadi. Ha, maka makmum tegur imam dengan menyebut subhanallah. Itu cara orang lelaki tegur imam. Dan perempuan pula dengan cara menepuk tangan. Cara dia nak bagi isyarat kepada imam tepuk tangan. Iaitu menepuk belap telapak tangan kanan. Ni, ni tangan kanan. Tepuk mana? Ke belakang tangan kiri. Tepuk je ni. Haa macam tu. Ada empat cara Kalau kita tengok dalam kitab fiqah. Cara tepuk tangan orang perempuan tengok imam. Ada empat. Ni satu. Tangan kanan tepuk belakang tangan kiri satu satu yang kedua tangan kiri tepuk belakang tangan kanan dua boleh belakang tapi yang terbaik tangan kanan tepuk belakang tangan kiri satu macam ni dua macam ni tiga tiga belakang dengan belakang tangan kanan menepuk belakang tangan kiri empat ataupun tangan kiri menepuk belakang tangan kanan Ha. Dari sini, kiri ke kanan. Ataupun kanan ke kiri. Ada empat. Dan yang makruh, tepuk macam ni. Tapak tangan ke tapak tangan, yang ni makruh. Hmm. Kerana biasanya orang tepuk macam ni untuk seronok, untuk suka neka, untuk lil apa? Untuk main-main lah. Talaub untuk main, seronok, sukan. Ha, ni tak apa lah tepuk macam ni. Semayang dia kena serius. Dia tidak ada unsur main-main uh, dalam Semayang seronok-seronok tak dak maka makruh tepuk macam ni tapi tak batal lah kecuali kalau dia memang niat nak seronok imam berdiri rakaat kelima dia tergeh-geh dia seronok Oh dia dia kenyih siap kenyih niat dia berseronok maka batal maka bah batal dibincang dalam uh, dia sekali tepuk pun batal dah kalau dia memang niat nak nak syok oh syok pada muka oh, apa imam lupa ha uh, dia syok dia tengok imam terlupa tu dia jadi seronok Sekali tepuk pun dah batal. Dibincang dalam kitab fiqah, jari kita ni boleh bergerak untuk gau apa semua tak batal sebab dia anggota kecil. Tetapi kalau ada orang angkat jari dengan niat nak melawak, melawak kasar ni, dia angkat jari tengah contohnya. Yang jari ni, hak tengah ni dia angkat. Hak lain tak angkat, angkat jari tengah. Saya tak mahu tunjuk lah. Ha, <coughs> dengan niat nak maki ke, nak buat lawak ke, apakah tengah semayang. Maka batal salat dia mengangkat jari tengah biasanya memang niat jahat lah uh, kawan dia kutuk dia dia tengah semayang dia bagi jari tu ha. Uh, dia angkat jari tengah tu solat dia batal walaupun sekali dia, dia angkat nah uh, okey jadi kalau imam ada buat salah kita tegur dengan subhanallah orang perempuan dengan tepuk bel uh, ke belakang belakang tangan kiri Tepuk macam ni boleh. Satu. Tepuk macam ni dua. Ataupun belakang dengan belakang. Ataupun belakang dengan belakang. Ha, kanan ke kiri. Atau kiri ke. Ada arba'u suar. Ada empat cara tepuk. Dia ajak detail dalam kitab-kitab fiqah. Yang macam ni. Yang ni makro. Kalau niat berseronok-seronok. Maka batal salat. Kerana niat dia tu. <tuh> Jikalau berlaku sesuatu perkara ketika salat sedang didirikan. Maka lelaki memberitahu perkara itu kepada imam dengan cara bertasbih dan perempuan pula dengan cara menepuk tangan iaitu menepuk telapak tangan kanan ke belakang tangan kiri bukan tapak tangan ke tapak tangan tengok dalil di bawah daripada sahal bin sa'ad as-sa'idi radhiyallahu anhu berkata sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi ke Bani Amru bin Auf untuk mendamaikan pergaduhan di antara mereka. Adalah orang kampung sana ada bergaduh. jadi Nabi pi buat selesailah pi damai. Kemudian waktu solat telah masuk. Solat ni solat asar. Nabi pi damaikan mereka. Maka muazin pergi berjumpa Abu Bakar dan berkata, "Bolehkah kamu menjadi imam solat? Kerana saya hendak iqamah iqamat sekarang Abu Bakar berkata ya baiklah di Madinah tak ada Rasulullah Rasulullah pergi ke kampung tu kampung yang dia bergaduh tu ha, pergi damaikan suruh bermaaf-maafan jadi Sayyid Abu Bakar lah jadi imam masak ketika Abu Bakar sedang mengimami solat tiba-tiba Nabi pulang ke Madinah oh tu dia dan memasuki ke dalam Saf sof bersama sahabat dan Abu Bakar Abu Bakar jadi imam Nabi masuk saf sof pertama satu so, pertama Maka orang ramai yakni lelaki para sahabat mula bertepuk tangan nak bagi tahu kat Sayyidina Abu Bakar kata wey ni nabi doh nabi jadi makmum nabi ada dalam saf depa tepuk tangan patutnya depa subhanallah sebab depa lelaki Abu Bakar tidak menoleh ke belakang jadi imam tak beralih hukum beralih makruh bukan batal yang batalnya kalau berubah dada Ha, tu, kalau tak kat kepala beralih itu makruh. Tapi saya nak bakar, dia tak buatlah perkara-perkara makruh ni. Dia tak beralih Abu Bakar tidak menoleh ke belakang melainkan setelah mendengar ramai manusia menepuk tangan orang tu tepuk pak pak orang ni tepuk pak pak orang ni tepuk orang ni tepuk ay hey, awak ni apa kecoh-kecoh tu tepuk-tepuk ni dia pun terpaksa beralih ya Maka dia pun menoleh ke belakang nak tahu apa jadi. Tepuk-tepuk siapa? Dan terlihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang solat di belakangnya setelah jadi makmum. oh, ha, dia pun rasa malu, Allah aku jadi imam, Nabi jadi makmum. Ha, di sini orang panggil bahasa mafdul dengan fadil. Orang yang lebih mulia dengan orang mulia. Dia mulia Sayyidina Abu Bakar. Dia mafdul mulia tapi Nabi afdal lebih mulia lagi. Hmm, jadi dia pun rasa malu-malu orang malu Melayu kita panggil malu ala. Malulah, rasa segan aku jadi imam. Nabi dua ada, kalau Nabi tak balik tak apa, Nabi balik Nabi jadi makmum pula dah. Okey, bila dia satu macam punya rasa malu, malu, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat isyarat dengan tangannya yang bermaksud memerintah Abu Bakar meneruskan solat sebagai imam. Bila dia rasa macam tu Nabi angkat tangan Nabi buat isyarat Teruskan Isyarat yang membawa maksud Teruskan jadi imam Tak apa eh, Terus jadi imam Nabi merestui dia jadi imam Nabi bagi restu lah Nabi buat satu isyarat Saya pun tak tahu isyarat macam mana Tapi maksudnya Tak payah duduk malu-malu lah Terus jadi imam Nabi tak cakap Tapi Nabi buat isyarat Bahasa isyarat ni boleh Bahasa isyarat ni Boleh Tengah semayang boleh buat isyarat? Boleh? Ah, ha, boleh. Isteri Nabi Sayyidatina, saya cerita cerita yang lain. Isteri Nabi Sayyidatina Aisyah, dia semayang sunat di halaman uh, rumah panas sangat ke, dia semayang depan rumah memang sunat. Tiba-tiba jiran mai hantar satu makanan nama harisah, makanan manis. Kek lah macam kek. Okey. Uh, kek Kemudian saya Aisyah sedang sembahyang sunat so, duha lah pagi tu sembahyang duha. Uh, jiran ni tanya saya Aisyah nak letak mana ni kek ni nak letak mana. Saya Aisyah tengah sembahyang mana boleh cakap. Tapi boleh tunjuk. Maka saya Aisyah pun tunjuk ada satu meja kecil rendah tu, meja rendah. Saya Aisyah tunjuk tuan tu. Maka dia pun letak tuan tu. Ha, letak tuan tu. Tapi dia pilah. Tak dia pun lambat kan dia ada kerja lain nak tunggu saya Aisyah habis sembahyang. Jadi boleh tunjuk, boleh tak tunjuk, boleh. Ha, tapi hadis tadi Saidatina Aisyah ni bukan nak cerita bab tunjuk tu. Tunjuk tempat tidak membatalkan solat. Hadis Saidatina Aisyah lebih kepada nak cerita kucing ayak liok kucing, ayak liok kucing tak tak najis. Ha, ayak liok kucing tak najis. Bila letak kek di situ, tak tudung. Seekor kucing datang menggigit sebahagian daripada kek tu dia tokok makan. Dan uh, orang yang letak kek ni Dia pun tak halau kucing Dia nak tengok apa jadi Saya Datin Aisyah Setelah habis semayang Saya Datin Aisyah habis semayang Dia baca doa apa sikit Dia ambil kek tu Dia tokak Dia gigit Dia makan dekat tempat yang kucing makan Lalu, lalu ha, Saya tak lalu ha, Dia ambil kek tu Hak kesan gigitan kucing tu Tentu ada ayat liuk kucing kan Dia makan tang tu Maka orang yang letak kek ni patah balik kata, eh makan tam tempat kucing tokak tu tak apa ke? Maka saya Dina Aisyah kata tak apa eh. Kucing ni uh, min tawafin wa uh, alaikum wa tawafa kucing ni berkeliaran, berkawan dengan manusia. Kucing ni ayak liok dia tak najis. Ha tu bab lainlah. Yang saya nak cerita ialah semayang boleh tunjuk isyarat tak? Boleh. Tak ada salah tunjuk isyarat. Hmm. Ha, tu isyarat tak salah. Okey? Bahasa-bahasa isyarat tu. Jadi Nabi uh, menunjukkan isyarat kepada Sayyidina Abu Bakar, teruskan jadi imam, tak payah duk malu-malu, terus jadi imam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat isyarat dengan tangannya yang bermaksud memerintahkan Abu Bakar meneruskan solat sebagai imam. Abu Bakar mengangkat tangan, dia angkat tangan, alhamdulillah, Nabi merestui aku jadi imam. Dia angkat tangan dan dia kata dan dia memuji Allah. Alhamdulillah angkat tangan alhamdulillah. Kerana Nabi merestui perbuatannya itu. Tapi dia tak boleh juga. Dia segan. Dia segan kat ke Nabi. Kemudian Abu Bakar berundur ke belakang. Dia hmm, Nabi suruh dia terui. Dia tak terui. Dia ya, segan. Dia berundur ke belakang. Dia lebih mementingkan adab. Di sini kalau dalam ilmu tasawuf ada. Imtithalul awamir dengan sulukul adab mematuhi arahan dan mana lebih mana yang kita nak utamakan patuh arahan ke mengutamakan adab itu persoalan mematuhi arahan atau mengutamakan adab maka cerita Sayyidina Abu Bakar ni kata ulama mengutamakan adab itu lebih penting daripada mematuhi arahan jadi nabi mengarahkan dia jadi imam terus jadi imam itu arahan saya nak ubahkan lebih uh, sulukul adab dia beradab dengan nabi dalam bahasa Arab dipanggil sulukul adab khairun min imtithalil awamir sulukul adab memilih adab yang mulia itu khairun lebih baik min imtithalil awamir daripada mematuhi arahan ini satu contoh contoh yang kedua uh, nabi ketika tak boleh masuk Mekah untuk buat umrah di Hudaybiyah Okey, ni pun tak bagi masuk. Ni kata nak buat umrah tahun depan, tahun depan. Pun tak bagi masuk. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh Saidina Ali uh, edit ayat perjanjian tu daripada Muhammad Rasulullah. Ni pun suruh padam Rasulullah. Pun suruh padam. Bismillahirrahmanirrahim. Ni pun suruh padam Ar-Rahim. Ni kata Bismillahirrahman. Takat tu ya. Ni Nipa... pun Nabi suruh Saidina Ali padam. Saidina Ali kata, "Wallahi aku tak mau padam." Ha, beradab dengan Allah. Ha, tak sampai hati nak padam Muhammad Rasulullah tu. Ha, maka akhirnya Nabi sendiri yang padam. Ha, di situ, adab lebih diutamakan daripada mematuhi arahan. Tak pahala ni tajuk lain lah, tajuk yang agak tinggi lah. Baik, kita sambung. Maka Rasulullah membuat isyarat dengan tangannya yang bermaksud memerintahkan Abu Bakar meneruskan solat sebagai imam. Abu Bakar mengangkat tangan dan memuji Allah kerana Nabi merestui perbuatannya itu. Kemudian Abu Bakar berundur ke belakang dan Nabi maju ke hadapan dan meneruskan solat sehingga selesai. Oh, dia jadi macam tu pula. Imam undur belakang, Nabi sebagai makmum ambil posisi sebagai imam. Tengah-tengah semayang, imam jadi makmum, makmum jadi imam. Ha, boleh aja. Boleh tukar jawatan. Boleh tak? Sayyidina Abu Bakar dia imam. Dia pergi belakang. Nabi makmum, Nabi pergi depan. Jadi berlaku pertukaran kuasa bukan perebutan kuasa. Bukan berebut kerusi dak? Tak ada. Ha, imam tak mau jadi imam, makmum pi jadi imam, tukar. Ha, boleh jadi macam tu. Okey, selepas selesai solat Nabi bertanya, "Wahai Abu Bakar, kenapa kamu tidak menerus-teruskan sahaja memimpin solat seperti yang aku arahkan kamu?" Abu Bakar berkata, saya anak Abu Quhafah. Ha tu nama dia lah. Apa nama Abu Bakar? Nama Abu Bakar ni nama apa? Abdullah. Ha nama dia pun tak tahu. Khalifah Pak orang, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhu. Ini memang nama betul. Umar, Uthman, Ali. Abu Bakar bukan nama. Abu Bakrin bapa dara sebab anak dara dia jadi isteri Rasulullah dia jadi pak mentua Rasulullah anak dara dia Sayyidatina Aisyah nama betul dia Abdullah kena tahu lah khalifah yang dilantik setelah Nabi wafat Abdullah dikenali dengan panggilan Abu Bakrin bapa si dara tak tahu ni kacau khulafa ar-rasyidun berapa orang ada kata lima kan Umar bin Abdul Aziz yang kelima semua nama betul eh? Umar <coughs> ha tu بدهham gua tu tak apa bukan semayang. <laughs> Umar Uthman Ali tu nama betul Abu Bakar bukan nama ha nama dia Abdullah Abdullah Umar Uthman Ali Oh semua urainah ha. masyaallah semua huruf Ain Apa rahsia dia tu tak apalah Kita payah kita cari Kita tak tahulah rahsia tak rahsia Aa, Semua Ain Abdullah Umar Uthman Ali Yang kelima pun Ain juga Umar bin Abdul Aziz uh, Ni perfect lah pemerintahan yang cemerlang Ni memerintah macam Nabi Aa, mereka mewarisi bapak bakat kepimpinan Nabi, keadilan, kebaikan mereka, kesalihan mereka macam tu dipanggil Khulafa Ar-Rashid nama dia Abdullah bukan Abu Bakar tu bukan nama ayah dia Abu Quhafah bila sebut Abu tu bukan nama bukan nama ayah dia nama Uthman Abdullah bin Uthman Abdullah bin Uthman dikenali Abu Quhafah ayah dia hmm. ayah dia masuk Islam lambat waktu Fathu Mekah Ayah dia umur 80 lebih dah, tua dah, baru masuk Islam setelah berjaya Nabi membuka kota Mekah. Jadi Abu Bakar ni pak mertua Nabi Abu Quhafah atau nama sebenarnya Osman ni tok mertua Nabi. Ha uh, tok wan kepada Sayyidatina Aisyah, tok mertua Nabi. Tok wan mertua Nabi. Nabi kata dekat uh, Sayyidina Abu Quhafah ni rambut dia dah putih beruban, janggut dia pun putih. Nabi kata ghayyiru ghayyiruhu bi syai' ubahlah hak putih ni dengan sesuatu warna wajtan ibu sawat tapi jangan bubuh pewarna hitam buhlah warna ni yang putih-putih ni bubuh uh, inai hinai merah kuning ke bagi kurang putih sunat lah di situ sunat siapa-siapa yang beruban meletak pewarna yang terbaiknya inai lah inai merah atau inai orang tapi jangan pakai warna hitam hitam tak boleh dah putih dah nak hitam kan tak boleh kecuali dalam peperangan sebagai tentera lah untuk menakutkan musuh ha, itu je boleh baik Rasulullah tegak uh, Rasulullah tanya siapa saya nak bakal kata saya anak Abu Quhafah tidak sanggup menjadi imam di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasul tegur para sahabat, Rasulullah bersabda, "Kenapa aku melihat kamu banyak bertepuk tangan?" Ha, jadi Nabi kata sesiapa yang mengenainya sesuatu di dalam solat maka hendaklah dia bertasbih. Ha. Sesungguhnya apabila makmum bertasbih imam akan menoleh ke belakang. Wa innamat tasfiqu lin nisa. Sesungguhnya dan tepuk tangan hanya bagi kaum wanita. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Kita tengok di atas balik. Jika dia bercakap dengan menggunakan ayat Quran seperti ayat Ya Yahya khudhil kitab maksudnya wahai Yahya ambil kitab anak dia nama Yahya kitab jatuh dia tengah semayang kitab jatuh lantai anak dia lalu anak dia memang nama Yahya dia kata ke anak dia ya Yahya wahai Yahya khudhil kitab tu ambil kitab tu kitab jatuh tu ambil buh di rak ha, dia bercakap dengan anak dia menggunakan ayat Quran yang ni tidak batal tapi dia kena niat bukan niat sembang lah niat Baca Quran, niat baca Quran. Dia berhelah dalam hati dia, dia niat baca Quran. Di samping tu, dia nak suruh anak dia angkat, angkat kitab. Nah, yang ni tidak batal. Dan dia berniat semata-mata hendak memberitahu orang yang bernama Yahya atau mengitlakkan niat tidak berniat sesuatu, maka batallah solatnya. Tetapi jika dia berniat membaca Al-Quran sahaja atau berniat membaca dan memberitahu rakannya yang bernama Yahya, maka solatnya tidak tidak batal. Macam itulah kalau macam kucing main nak makan lauk Kita baca Quran Wataqunul jibalu kal'ihnil manfush Ha, Kalau niat nak halau kucing baca ayat tu solat batal Tapi kalau niat dia ala aku nak baca Quran Di samping tu nak halau kucing Wataqunul jibalu kal'ihnil manfush Kucing pun lari ya Tak lari cari mampu eh Memfush Dia halau dan dia niat Quran Dia memilih ayat yang begitu ha, Tidak batal solat dia Tapi kalau niat dia nak halau semata-mata Batal solat Wa tabtulu salat bi usul ya'inin Wa inqallat ila jawfi amdan Wa kaza sahwan au jahlan bit tahrim In kathura urfan la inqallat Wa Batal solat dengan sebab masuk sesuatu Walaupun sedikit ke dalam rongganya Dengan sengaja macam dia makan, minum Macam semak posa lah masuk dalam rongga Begitu juga batal jika masuk dengan terlupa Atau jahil sekiranya masuk dengan kadar yang banyak pada uruf Jika masuk sedikit tidak batal hmm. Kalau dia lupa kata dia sedang semayang Dia makan celah-celah gigi dia Makanan yang sedikit tak batal Kalau makan banyak batal lah Wala, walaupun lupa. Jadi di sini semayang dengan puasa ada beza. Puasa kalau lupa makan banyak mana pun tak batal. Tapi semayang kalau dia kata dia lupa dia makan nasi lemak tiga bungkui sambil semayang makan nasi lemak. Tengah duduk semayang balun nasi lemak. Lupa dia jenis lupa. Ha tu batal. Pasal apa jarang dipanggil nadir. Ha, masalah ni nadir. An nadir kal ma'dum dalam kaedah fiqh masalah yang pelik-pelik jarang-jarang berlaku ni kita anggap kata tak ada orang lupa lah. Lupa puasa ada. Lupa tengah-tengah semayang. Kalau dia makan celah-celah gigi tu lupa. Dia telan. Telan cabai kan. Lepas tu baru teringat Allah aku duduk tengah semayang ni. Tak boleh buat macam ni. Tak apa teruskan solat. Sengaja makan walaupun sedikit batal. Lupa lupa kata dia duduk tengah semayang. Kalau dia makan sikit tak batal. Makan banyak batal. Kemudian ada beza semayang dengan puasa ada beza noh. Puasa memang selalu kerap orang lupa, semayang tak pernah dengar lagi orang lupa. Sebab semayang ada pisang dia pun pulih pisang makan. Lima biji telan. Semayang apa macam ni? Beza yang kedua, semayang ni dia berbentuk perbuatan. Puasa dia berbentuk imsak, menahan diri. Tak buat hak ni, tak buat hak ni, tak bersetubuh, tak makan, tak minum. Puasa dia al-kaf Menahan diri Al-imsad Semayang ni perbuatan Baca Gerak ha, Jadi tak sama Ulama kata tak sama Ibadat berbentuk perbuatan Dengan ibadat yang berbentuk Menahan diri Mengelakkan diri Daripada perkara-perkara yang membatalkan Watabtulus salah Biziadati ruknin fi'liyin Karuku'in amdan La sahwan Wala biqawliyin amdan Ketikraril fatihah Awit tashahud atau qira'atihima fi ghairi mahallihima batal solat kerana menambah rukun fi'li seperti menambah rokok dengan sengaja bukan dengan sebab lupa ha. Ah. tambah perbuatan contohnya rokok ini boleh membatalkan solat tambah rokok dia rokok sekali dia rokok lagi sekali hmm. Ustaz, kalau mulut terasa masin, tak apa tak? Ha, kalau dia dah kumuk dah, ada rasa-rasa sikit-sikit tu tak apa. Macam puasa, puasa, dia yang batal tu masuk sesuatu. Kalau masuk rasa, tak batal. Rasa tak batal. Tak batal puasa, maka dalam bab solat pun tak batal. Sesuatu yang masuk dalam badan, yang ada ain, ada bendanya, batal puasa, maka begitu juga solat batal. Hmm. Kalau dia cuma rasa ada aroma dia yang tak hilang tu a uh, puasa tak batal eh? eh, sembahyang pun sibalah tak batal batal solat kerana menambah rukun fi'li seperti menambah rukun dengan sengaja rokok tambah rokok bukan dengan sebab lupa tambah rokok ni saya rojok dalam kitab Fathul Wahabil Malik Orang jahil kadang-kadang dia tak sedang Dia menambah rokok Bila? Macam ni, dengar alik elok Dia tersilap duduk Contohnya, duduk tayat akhir Yang afdolnya duduk Tawaruk, duduk atas lantai Dia tersilap, dia duduk iftirash Dia duduk atas kaki kiri Silap Lepas tu baru dia teringat Ini tayat akhir Patutnya aku duduk tawarru. Apa aku duduk atas kaki ni? Maka dia pun ubah kaki dia. Dia ubah kaki menyebabkan dia tu, dia nak ubah kaki dia nak duduk atas lantai tu dia tunduk kan. Bila dia tunduk, bau dia sama kepala lutut. Dia tunduk banyak. Dia nak ubah tu. Faham tak lah nak ubah tu? No? Bila dia nak ubah tu, dia bergerak. Yang pertama dia bergerak banyak. Kalau dia steady je, angkat punggung, tu talentai tak apa tapi kebanyakan orang dia nak ubah tu sampai tertunduk-tunduk terbongkok-bongkok bila bau dia sama dengan lutut uh, muka dia akan lebih pada lutut yang tu tu sebenarnya rokok cara orang duduk orang semua yang duduk rokoknya ialah tunduk kepala bau menyamai paras lutut maka di situ dia telah menambah rokok dia duk faham rokok hak berdiri rokok tunduk 90 darjah tu dia tak sedap dia telah buat rokok duduk dia telah buat rokok duduk semata-mata nak ubah daripada iftiraj kepada tawarruk ubah boleh tapi kena caralah angkat punggung kaki ni buat turun steady je ya, duduk dia apa nak tunduk-tunduk teruk sangat ni eh? di situ kalau ikut kita tuhfah batal sebab dia telah rokok tanpa dia faham kata itu sebenarnya rokok. Tapi benda ni khilaf ada sebagai ulama kata tak apa yang tu bukan rokok uh, sebab dia nak ubah daripada duduk ni kepada duduk yang lebih afdal. Oleh kerana ada khilaf di sini antara ulama maka elakkan. Kalau kita dah duduk iftirash kita tersedak kata aih ni rakaat terakhir apa aku duduk macam ni tak kena duduk macam ni ni terus je duduk buat tak heran sudah. Kalau kita nak ubah boleh ubah tapi tak payah nak ubah boleh. Angkat kaki, steady duduk. Okey. Ni apa ubah sampai tertunduk-tunduk oi? Ha, kerana oleh kerana ulama sebut, Imam Ibn Hajar sebut lagi tak tuhfah batal kerana di situ dikira dia rokok tu. Ha. Sama juga tahiyat awal dia tersilap, dia duduk macam tahiyat akhir, tahiyat awal. Itu bila dia tersedak, dia angkat punggung. Angkat saja tak apa. Angkat sambil tu tunduk-tunduk tu itu dikira rokok tu. Ha, tu maksud pengarang batal solat kerana menambah rukun fi'li contohnya menambah satu rokok. Ha, tak ada lah orang rokok patut yang tidak rokok-rokok tu tak ada. Jadi rokok ni kadang-kadang berlaku sambil-sambil duduk-duduk tu, duk tahiyat awal nak ubah cara, duk tahiyat akhir nak ubah cara pasal dia duduk silap. Ha, duduk silap tak apa bukan nak batal pun biarlah duduk. Yang pentingnya duduk Duduk. Kita dah belajar dulu. Yang pentingnya duduk. Tersilap pun tak apa. Kurang fadilat saja. Nak ubah tu, hati-hati. Kalau nak ubah, hati-hati. Kalau tak mau ubah pun tak apa. Duduk pergi ya. Okey. Harap-harap dapat faham di situ. kita berhenti takat ni dulu. Pagi esok kita sambung balik. InsyaAllah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa wa sallam. alamin. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.